B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z. B, burung. C, cicak. D, domba. E, elang. F, flamingo. G, gajah. H, harimau. I, ikan. J, jerapah. K, kucing. L, lebah. M, monyet. Panda. Q, Q. R, rusa. S, sapi. T, tikus. U, ular. V, V. W, W. X, X. Yay, yay. Z, zebra.